Hello, selamat datang semua. Selamat mendengar dan kembali kepada siri podcast Sisters in Islam, kisah perempuan kita. Ini adalah siri kami yang keenam dan pada kali ini kami akan berdiskusi tentang keadilan untuk perempuan di mahkamah syariah. Pada hari ini kami ada seorang tetamu dari Sister Sen Islam. Okey sebelum itu saya perkenalkan diri saya sebagai perantara pada hari ini. Nama saya Adiba dan saya adalah pegawai program kanan di Sister Sen Islam juga. So pada hari ini Sister Sen Islam akan ditemani oleh sahabat kita juga dari Sister Sen Islam iaitu puan Irene Muzamil. Puan Irene adalah Senior Legal, Legal Officer, Officer iaitu pegawai perundangan kanan yes, betul. di Sister Sen Islam. Um, saya ingin perkenalkan kepada pendengar-pendengar dan juga penonton semua siapa itu Sister Sen Islam. Okay, mungkin ramai telah tahu yang Sister Sen in Islam ni adalah satu organisasi perempuan yang menggunakan framework Islam untuk setiap isu-isu yang kami bincangkan seperti untuk melakukan reformasi undang-undang dan juga untuk melakukan reformasi dasar. Kalau melibatkan agama, dia akan menjadi sangat sensitif. Yang di luar sana terdapat banyak juga interpretasi ataupun pemahaman-pemahaman yang progresif untuk kita aplikasikan kepada masyarakat Malaysia terutamanya dalam mencapai keadilan dan juga kesaksamaan gender Saya tahu Sisters Islam ada menyediakan satu perkhidmatan bantuan guaman secara percuma Yang bernama Telenisa Mungkin Puan Arini boleh berkongsi sedikit banyaklah Telenisa punya kerja Okay, so kalau kita bercakap pasal Telenisa ni Adalah satu klinik bantuan guaman percuma Di mana kita bagi nasihat dekat perempuan Actually klien lelaki pun datang kat kita juga Berkenaan isu-isu kekeluargaan, undang-undang keluarga Islam Macam mana nak tuntut cerai, macam mana nak tuntut nafkah, harta sepencarian, macam-macam lah So diorang datang pada kita dan meminta kita punya advice, legal advice lah Nisa ni sebenarnya dah tahun ni, tahun 2023 ni dah 20 tahun dah kita beroperasi Dan Nisa dah membantu lebih 15,000 orang klien dekat Malaysia ni Tentang pengetahuan dan hak-hak mereka di mahkamah syariah lah macam mana talian ni berfungsi? Kita ada melalui telefon, melalui face-to-face, hmm. -face, melalui Facebook, Instagram. So banyak medium yang klien boleh reach out kepada Nisa Macam mana kita detect benda ni? Sebab actually we have a database. Every year kita akan hmm. keluarkan statistik dan dapatan Nisa di mana cara kita, uh, Nisa identify trend-trend isu yang perempuan-perempuan di luar sana lalui. Saya sebagai contoh kan, waktu pandemik hari tu, kita boleh nampak parents-parents semua makin ramai yang nakkan hak penjagaan anak daripada hak hmm. melawat sebabnya restriction during MCO tu menyekat hak lawatan. Yalah hmm. nak cross negeri pun kena surat apa semua. So instead parents shift orang punya hak tu diorang hmm. nak tuntut hak penjagaan lebih daripada hak lawatan. Hmm. Ah ha, so dekat situ is nice to know apa yang uh, masyarakat kita lalui. Pada satu-satu masa kan, pada one-one year tu. So, macam inilah cara dia tanya Nisa dapatkan data dan situasi rakyat dekat uh, luar sana. Terima kasih Pak Arini. So, apa kepentingannya, apa perlunya mahkamah syariah ni uh, dalam kehidupan perempuan di Malaysia? Kenapa mahkamah syariah ini perlu ada? Dia macam ni, signifikannya mahkamah syariah ni of course dia punya peranan besar. Hmm. tapi signifikan dia dalam hidup perempuan terutamanya dalam daun-daung keluarga Islam mahkamah syariah ini menjadi tempat di mana perempuan pergi mengharapkan hmm. satu keputusan daripada mahkamah syariah hmm. keputusan yang adil dan saksama untuk diri dia bila dia berhadapan konflik yang dia tak hmm. boleh settlekan dengan partner dia lagi seorang macam contoh Uh, konflik Hak penjagaan Siapa nak jaga hmm. Anak ni Anak ni Anak ni So diorang tak dapat Kata putus This is where Mahkamah syariah Datang dalam Hidup dan Skop uh, perempuan Di luar sana lah Selagi Seseorang perempuan tu Tak berhadapan sendiri Dengan hmm. masalah Atau isu-isu Keluargaan Mahkamah syariah ni Takkan come into the picture Diorang takkan Yelah tiba-tiba je Nak membaca <laughs> Pasal mahkamah syariah Apa fungsi <laughs> Macam mana Diorang takkan Bila dah menghadap Satu-satu masalah tu Baru diorang akan macam Oh mahkamah syariah, kena pergi mahkamah syariah kot, itu pun tak hmm. pasti, ha, mahkamah syariah hmm. ke penjabat agama, hmm. so bagi saya signifikan mahkamah ni is membantu perempuan lah mendapatkan keadilan dan keputusan yang tak sama untuk dia, hmm. Hmm. itulah fungsi dan pentingnya mahkamah syariah di dalam kehidupan perempuan Islam di Malaysia, eh? betul tetapi uh, kita juga banyak lah mendengar cerita-cerita kan, hmm. terdapat banyak kes-kes tertunggak hmm. contohnya macam perceraian kes pembahagian harta, tuntutan nafkah isteri dan anak. Mm -mm. Dan ia mengambil masa yang panjang di mahkamah syariah. Mm. Kenapa ini berlaku? Okey, selalunya uh, di mahkamah syariah ke mahkamah sivil ke, kalau penangguhan kes tu berlaku banyak sebab. Antaranya pihak-pihak tak hadir. Mm. Pihak, pihak tak hadir ni kalau sekali you tak hadir, mahkamah akan bagi chance lagi tau. Kali kedua. Mm. Nak menunggu daripada kes pertama nak menunggu panggilan kedua tu pun dah kena tunggu beberapa minggu. Kadang-kadang ada klien datang ke kita tahu bulan mm -hmm. Just because satu pihak sana tak hadir Lepas mm. tu kadang-kadang bila dua-dua pihak tak hadir Tiba-tiba peguam pula MC Tangguh mm. lagi ha, So penangguhan kes ni sebab-sebab itulah Tapi kalau you tanya I Bagi I kenapa penangguhan kes tu masih berlaku sampai sekarang Adalah sebab dia terkesan waktu pandemik mm. Waktu pandemik uh, memang awal-awal tu mahkamah sivil Dengan mahkamah syariah dua-dua tutup Okay mm. because of SOP semua But you can see Mahkamah Sivil actually take the step untuk buat online hearing. Hmm. Which is itu adalah solution yang membantu kes berjalan sikit. Tak laju pun sikit berjalan di sivil. Tapi Mahkamah Syariah up until dah declare COVID ni eh, apa dah tak payah pakai mask ke apa pun. Diorang still tak nak buat online hearing. So tertangguh semua kes ni. Back then you, you bayangkanlah berapa tahun kita dalam pandemik tu. Mahkamah tak buka. Hmm. Okay diorang cakap kes-kes untuk urgent cases Diorang buat macam BV hmm. apa semua Habis tu yang menafkan anak ni semua bukan urgent ke? Kan? Hmm. Lagi-lagi dalam waktu pandemik ni Mak tak ada duit tak boleh nak keluar bekerja That is not urgent ke? Ha, hmm. So I think kenapa masih ada backdated cases Is because diorang ni refuse untuk take proactive action Dan mulakan perbicaraan online hmm. To me that is the one of the uh, sebab utamalah kenapa banyak sangat backdated cases sekarang ni. Hmm. hmm. So walaupun sekarang ni dah dah boleh berjalan macam biasa, hmm. tapi untuk selesaikan kes-kes yang tertunggak tu, hmm. masih lagi berjalan lah hingga sekarang ni eh? Masih. Hmm. Kita tutup uh, mahkamah hmm. ni mungkin dalam 2 atau 3 tahun kan sebab pandemik Betul. itu 2 atau 3 tahun. Uh, makanya um, kes-kes yang tertunggak tu harus diselesaikan dululah sebelum mendengar kes baru. Begitu? Uh, ah yeah, ya, selalunya macam tulah sebabnya uh, if i'm not mistaken a uh, 3 bulan punya hmm. KPI tu orang kena capai tau hmm. So sepatutnya dia orang kena selesaikan yang tertunggak dululah sambil menerima kes-kes baru lagi. Itu yang hmm. to me itu yang jam. Banyak hmm. kes yang kena tertunggak apa semua hmm. tu kan. Big jam lah kat situ. Saya tak tahulah kan, hmm. ada orang kata mahkamah sivil ni lagi kompeten dan lagi memudahkan perjalanan kes mahkamah berbanding dengan mahkamah syariah. Betul ke? Saya tak tak bolehlah nak cakap kompeten ke tak kompeten as a whole tu, hmm. I think luar daripada my observation lah kan. Tapi, cumanya memang kita banyak terima komplain daripada hmm. klien tentang... Hmm. Sistem mahkamah syariahlah. Banyak yang tak puas hati. Aduan tentang staff lah di mahkamah syariah. Aduan tentang hakim lah. Aduan tentang peguam pun ada. Hmm. So memang kita banyak terima komplain. Hmm. Ha, itu yang saya boleh sure bagi tahu adib lah. Kain-kain ha, hmm. kita. Sistem tu senang cerita tidak memudahkan. Hmm. Saya bagi satu contoh lah adib. Ini datang sendiri daripada YB. Saya hmm. tak nak sebutlah YB mana YB ni sendiri bagi tahu kita Dia punya pegawai-pegawai dia lah Kan hmm. report Cakap ada seorang klien ni Pergi ke mahkamah syariah Tahun tu baru tiga setengah petang Sebab nak buat bayaran uh, file dia Kaunter dah tutup ni hmm. Tiga setengah petang Kaunter mahkamah syariah dah tutup Yang klien ni datang daripada jauh sana Negeri Apa Muar ke apa Saya tak, tak ingat lah hmm. Apa negeri Tapi jauh Datang hmm. untuk bayar Dah tutup kaunter hmm. As simple as benda tu je Dah sangat Menyusahkan rakyat hmm. ha, Sebabnya You kena faham Yang pergi mahkamah syariah ni Bukannya semua Yang equip With uh, Money and lawyer Kadang-kadang Single mother Yang ada lima orang anak Kena tumpang Anak dia dekat rumah Saudara dulu Nak pergi ke mahkamah Semata nak setelkan Tiba-tiba tutup Tiga setengah ha, hmm. Tak ke itu masalah ha, hmm. untuk rakyat-rakyat kat luar sana. Tak by right sepatutnya pukul berapa dia orang tutup ni? Pukul, pukul 5. Tengah. 5, 4:30 <laughs> tu pun kira awal hmm. tu. Ah ha, 5 sepatutnya waktu operasi dia orang sampai pukul hmm. 5 petang. Patutnya tak tak terjadilah benda-benda macam ni kan. Pegawai-pegawai hmm. mahkamah ni perlu faham. Memang to them, tugas apa yang dia orang buat ni is a daily job. Ah ha, aku bangun pagi, masuk office, type komputer ni. Memang to them is a daily job. Tapi diorang kena faham. Diorang ni berhadapan dengan orang-orang yang melalui konflik-konflik hidup yang real. Hmm. Yang pemfailan kes diorang di mahkamah ni kira hidup mati diorang. So tak bolehlah sambil lewa ambil kerja tu. Kena betul-betul peganglah amanah kerja hmm. you kan. Lagi-lagi kerja you ni sangat affected dengan hidup orang lain. Katalah kalau saya nak uh, memberi satu komen. Hmm. Um,